Halo semua, assalamualaikum. Ketemu lagi dengan saya, Hani. Okey, hari ni saya nak masak menu makan pagi kita orang. Hari ni saya nak tukar selera pula. Selalu saya masak mihun goreng. Ini saya masak suun goreng, tapi dia punya bumbu dia tu saya buat macam spaghetti olio lah kan. Okey, hari ni saya nak masak mihun goreng. Jom saya tunjuk apa saja bahan-bahan suun goreng tu. Jerawat-jerawat bulan. Okey, kita tengok. Okey, apa saja bahan yang saya nak buat suun goreng. Yang beza dia, saya nak buat macam saya buat spaghetti goreng lah. Saya guna bawang putih saya dah tumbuk dalam berapa ulas, 5-6 ulas. Ayam, isi ayam dalam satu ketul isi ayam tu lah saya potong-potong. Lepas tu ini cili, saya nak bagi dia pedah lah. Lepas tu serbuk cili. Sayur dia ikut korang lah. Kalau korang rasa nak bubuh banyak sayur, silakan. Tak nak bubuh pun tak ada masalah. Sayur dia saya dah kubis, brokoli, carrot dalam sesuku, bawang golen dalam sesuku. Lepas tu ini suun dia, suun yang sudah saya rendam tadi. Okey, kalau macam tu saya okey, saya akan tumis bawang putih dulu. Bawang putih ni ikutlah nak ditumbuk ke, nak di blender ke, tak ada masalah, okey je. Di sini saya tak menggunakan blender, saya pakai serbuk cili piting lah. Tumis dia sampai lah dia naik bau dia. Lepas tu jangan naik bau wangi kan. Oh, masukkanlah ayam di dalam tadi. Kalau rasa tak cukup minyak boleh tambah. Sebab saya buat jadi macam dia tak payah minyak banyak. Tapi kalau saya kadang-kadang tak cukup pun saya tambah juga lah minyak kan. Takut nanti itu untuk melekat juga kan. Kita tahu kan. Okey, jadi saya sudah tambahkan 2 sudu minyak. Okey, ayam ni saya nak bagi dia betul-betul masak lah. Di sini saya tak menggunakan telur ya. Sebab tu memang saya jarang menggunakan telur. Nanti supaya kita akan jarang menggunakan telur. Tapi kalau nak bubuk pun boleh juga ikut selera masing-masing kan. Okey, ayam ni sudah masak. Saya akan masukkan suun. Suun ni boleh kelepas. Jadi kita kena masukkan dia awal. Sayur kita masukkan kemudian, tak ada masalah ya. Jadi saya akan masukkan benda dulu lah. Okey, saya sudah letak serbuk cili saya letak tadi. Lepas tu saya akan gaul-gaul dia. Lepas saya letak sebut cili ni, saya akan letak sayur ni lah. Sebab tu ni keras, kalau korang rasa keras lagi boleh tambahkan air ya. Okey, suun saya pun sudah siap. Di sini saya nak bagi tahu, kalau korang tak suka sayur tu well done, korang boleh masak sayur dahulu. Baru masak bihun dia lah masukkan. Kalau setengah orang kan ada tak suka. Aku macam tengah-tengah masak sayur tu kan. Masuk sayur dulu baru masukkan suun bihun pula. Okey, suun saya pun sudah siap. Okey, bagi Cik Emma sikit lah. Tada! Suun goreng saya sudah siap.
Selalu saya goreng bihun. Hari ni saya nak masak suun lah. Suun ni saya sudah selalu buat, goreng goreng warna hitam ke, warna merah ke, warna putih ke. Hari ni saya buat warna pink pula. Seakan-akan warna pink lah kot pandangan saya lah. Ke warna merah-merah sikit. Okey. Okey, sampai di sini dulu video saya. Tunggu channel seterusnya. Jangan lupa like dan subscribe. Selamat mencuba. Suun goreng by Hani. Wala. Okey, assalamualaikum.